Jago Silat Negara Muhammad Al-Juferi Jamari memuji langkah yang diambil Majlis Sukan Negara MSN untuk mengumpul semua atlet di Bukit Jalil bagi memantau perkembangan latihan mereka. Malah tindakan MSN itu dianggap tepat bagi mengekang penularan COVID-19 dalam kalangan atlet. Jelas beliau, sekiranya MSN membenarkan atlet melakukan latihan di luar, dikhuatiri atlet jurulatih dan kakitangan yang bertugas mudah terdedah kepada pandemik tersebut. COVID ni ada di mana-mana. Nak-nak pula Selangor KL ni dah jadi satu negeri yang sangat kuat. Jadi apabila 2 minggu kami dah berkampung di sini tanpa adanya keseronokan lah, seperti di luar kawalan Majlis Sukan Negara. Tapi Alhamdulillah setakat ini Majlis Sukan Negara memenuhi dan memahami kita punya apa keinginan, iaitu kadang-kadang kita ni atlet, kita selalu training hard, jadi kita memerlukan release tension kita. Antara langkah yang diambil, MSN turut menyediakan kemudahan e-sukan kepada atlet sebagai cara untuk meredakan tekanan.